Okey, anda bersama saya di Cik Rizal. Pada hari ini kita nak tengok di masjid dekat Kuala ni, ada Masjid Sultan di belakang. Cuba tengok. Di depan Masjid Sultan ni ada deretan kedai-kedai. Di sini dipanggil Arab Street lah. Bila tengok, kalau kita boleh kicir, kita boleh pakai yaman. $40, cuba tengok. Makanan ni kedai Arab. Jadi jom kita jalan ke depan eh. Kita tengok apa yang best. Alright, kita tengok. Kita makan mana sana lah? Mem, jalan kafe. Kami pernah makan. Kalau kita nak menikmati makan tengah hari, boleh di restoran depan kan. Jalan kafe. Malam-malam mereka hasil. Siang-siang ni panas je lah. Cuaca panas. Ini lebenan, you know. Oh. Macam pelancong kita, macam mana suasana hari? Suasana hari ni begitu ceria. Panas hari tu? Panas. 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 Ambil rumah susu eh. Cuaca panas. Banyak pengunjung. Malam lagi ramai. Famous. Ha, tak sedap tak bebe. Betul. Have a look. Tak sedap siapa? We have lemendi, chicken kebsa. We have Liverpool, Mohamed Salah inside. Oh. Yes, we have club inside. We have Sadio Mane playing the national team today. Oh. How many of you today? Three? Just walk around. I meant the stuff set up, see ya, man. Very nice. Thank you. Let me make Cantik jamnya rumah. Istanbul. Jom tengok ni. Kedai apa ni? Istanbul, Istanbul, Turki lah. Turkish. Kita tengok sikit. Ni kedai Kampung Glam Cafe. Satu ketika dulu kami pernah makan di sini. Wah, aman, kunjung. Ya, bro. Okay, kita jumpa lagi selepas ini.